Hai guys, welcome back my YouTube channel. Sana saja nih, mengenakan baju Melayu putih lengkap bersamping bersama wanita takwa jambu menikah lagi. Sebelum nak tonton lebih lanjut yang belum subscribe tuh, subscribe dulu ya. Dan aktifkan butang loncengnya untuk notifikasi video selanjutnya. Sejak malam tadi, tular sepotong video dipercayai daripada aplikasi TikTok yang memaparkan pelawak tokek jambu di sebuah masjid bersama seorang wanita dikenali sebagai Su. Mengenakan baju Melayu putih lengkap bersamping bersama wanita tersebut, berbaju kurung dan bertudung putih sekaligus mencetus spekulasi mereka baru sahaja selesai melangsungkan pernikahan. Tambahan lagi, menerusi hantaran video itu, seorang wanita yang dipercayai teman kepada pengantin perempuan turut memberi ucapan tahniah kepada Su dan Toke. Sementara itu, Toke dan pasangannya yang duduk di bahagian belakang kereta kelihatan gembira dan tersenyum ketika video dirakam. Mendapatkan kepastian mengenai perkara ini, admin cuba menghubungi Toke dan istrinya Nadia Muhammad Effendi, namun kedua-dua mereka gagal dihubungi. Pada itu, admin sempat meninjau laman sosial IG Toke dan mendapati pelawak tersebut telah memuat naik hantaran terbaru pada petang Selasa. Tersebut bagaimanapun tak mempunyai sebarang caption, tapi Toke dilihat mengenakan baju Melayu berwarna putih sama seperti persalinan di dalam video TikTok yang tular. Ruang komen pula, rata-rata pengikut sedang menantikan pengesahan daripada Toke selepas menonton video berkenaan.